barang-barang dekat rumah ni dia ada mix and match barang-barang Jakarta dengan barang-barang Malaysia. So benda tu yang macam interesting, macam mana designer kita IDW nak matchkan balik barang-barang daripada Jakarta dengan barang-barang Malaysia yang IDW akan custom made. So kalau pasang dekat area family area belakang ni, dia ada banyak skim colour kayu. Okay, kenapa kita banyak kayu? Sebab klien ni dia sangat suka Bali style konsep. So kalau tengok dekat ceiling kita ni, dia pakai material solid wood, and then colour dia matchkan balik dengan kita punya panel TV tu. Benda yang macam menarik lagi rumah ni, dekat area nanti akan ada banyak barang-barang loose daripada Jakarta. So barang-barang Jakarta tu klien kita suka custom made barang-barang tu. So custom made tu dari segi macam dia punya konsep, dari segi dia punya material. So kita designer mix and match kan apa klien punya minat dengan designer kita punya design. Sekarang ni kita dekat bilik anak klien, bilik Adila. So bilik ni kita ada continuously design daripada bawah sampai atas, which is kalau korang perasan kita still ada elemen spray paint juga. Sebab tadi kat kabinet kitchen ada spray paint yang warna grey. So kita naikkan balik colour yang sama. Okay. So dekat sini kita buat different sikit sebab kita nak nampak elemen luxury. So kita masukkan dia ada marble punya konsep, tapi marble ni is just a laminate. So laminate pun actually kita ada banyak option of laminate. Dia ada matte, dia ada shining. So klien ni dia nak shining. So shining pun dia mudah kemas, dia mudah lap sebab dia tak melekat macam tu lah. Dekat bilik Adila ni kita still terapkan continuously design, which is kalau pasang kat dalam ni akan ada tiling daripada Jakarta. So tiling ni memang klien tempah khas custom made design daripada Jakarta untuk pakai dekat rumah dia dekat Malaysia. Klien punya tiles tu dia ada banyak sangat motif. So macam mana kita nak inkan balik dengan existing punya tiles. So yang tu memang designer kita yang figure out kan how to mix and match lah. So untuk rumah ni kita tak pakai semua area pun yang ada design. So instead of semua area kita put the design of tile, kita pakai satu area je. So bila satu area, dia jadi macam tak terlalu crowded, tapi dia still nampak satu panel design yang attractive. Even the toilets, tapi dia ada a splash of design. Okay, sekarang ni kita dekat bilik anak kedua dia, bilik Anissa. So bilik Anissa ni dia sangat unik sebab nanti bila bilik ni dah siap, dia nampak satu panel yang bergabung. So untuk masuk ke toilet dia takkan nampak pintu toilet, it's a hidden door. So sini akan ada continuously design panel macam ni. So instead of kita buat plain panel, kita buat dia ada texture and then dia ada design sikit lah. So kita still tak nak nampak dia crowded, so kita make it simple je. This area je yang akan ada this panel. And then this is not a simple panel, dia ada wardrobe. Okay, so bila ada wardrobe, dia boleh letak baju lah. So kita nampak dia macam just a design, tapi actually dia design yang boleh utilisekan the space. Okay, so ini pun dia punya tempat simpan baju lah. So kalau pasal yang ni kita buat full height sebab kita nak ada baju panjang ke apa ke, tapi boleh siap lagi lah. Ini pun sama. Okay, next kalau boleh tengok untuk this area pula, dia sekarang ni still dalam construction, so tak nampak apa-apa lagi. Tapi kat sini dia punya menarik dia is that tengah-tengah ni akan ada satu panel yang klien custom juga daripada Jakarta. So dia panel yang kita panggil dia laser. Dia laser jadi corak macam kerawang. Okay, so kerawang tu dah ada kat tengah-tengah ni. So kita untuk IDW kita kena utilisekan klien punya barang, macam mana kita nak mix and matchkan balik dengan sizing dekat side. So macam in the first place pun klien communicate dengan kita, tanya dia punya panel tu should be how big, and then macam dia punya design tu should be macam mana, dia punya crafted tu macam mana, dia akan tanya advice designer. So benda ni memang kita communicate from the beginning lah. So tepi ni akan ada wallpaper kiri kanan, tengah-tengah akan ada panel. Kalau pasal ruang bilik ni dia sangat maximize. Dia tak macam bukan besar sangat tapi not small sangat. So untuk ruang ni pula kalau pasal selalunya belakang pintu kita takkan buat apa-apa. Sebab dia belakang pintu kan, macam mana kita nak buat design. Tapi sebabkan kita tengok dia punya layout, so untuk bilik ni kita boleh letak kabinet dekat belakang pintu. So benda tu memang sangat utilize space lah. Sebab bila kita nak buka kabinet, pintu akan tutup. So kita still boleh buka dia punya kabinet.
So boleh simpan lah sejadah ke ataupun barang-barang buku. So benda ni kita tak nak nampak dia seketul. So kita buat study table untuk klien. So kalau pasal sini kenapa lubang? Sebab klien ada dia punya barang sendiri yang klien yang dia request untuk letak. So dia ada dia punya tempat letak macam dia punya compartment untuk dia punya komputer. So yang ni memang kita minta sizing daripada klien. So kita still communicate dengan klien walaupun dekat Jakarta. And then kalau pasal dia punya colour, dia punya laminate, kalau pasal semua kita continuously daripada bawah sampailah bilik anak, sampailah bilik master dan juga kitchen. Kita dekat bilik master klien. So bilik master ni dia sebenarnya separate area, tapi kita buatkan dia separate, tapi at the same time dia boleh access ke family area. So ini adalah family area dia yang kedua dekat tingkat 3. So kalau pasang dekat family area ni kita still maintainkan, kalau pasang boleh flashback balik tadi yang dekat ground floor, kita masuk je ada panel sepanjang-panjang sampai ke drive. So panel tu kita repeat balik kat master. Tapi master ni kita buat dekat panel TV pula. Tadi panel untuk decoration saja. Ni panel TV yang sekali ada kabinet untuk TV. Sini pula kita maintain pakai panel yang sama, tapi kita buat dia ada partition. So before this ni adalah dinding. So bila dinding dia pecahkan sebab dia nak nampak area tu besar dan juga nampak area tu lebih luas. Apa yang designer kita propose is that dia hacking tengah-tengah, buat lubang dan dia letak satu compartment. So sini dia boleh letak buku ataupun dia boleh letak bunga. So kita mengkirakan lagi sesuatu area tu yang kecil. Sebab kalau pasang area ni ceiling height dia sangat tinggi, tapi dia punya spacing kiri kanan dia pendek. Kecil. Okay, dia punya ceiling height dia tinggi tapi ruang dia kecil. So kita tak nak nampak dia macam distort yang terlalu tinggi. So kita pecahkan sini, kita buat compartment. Sini nanti akan ada gold lining. Gold lining ni kita repeat balik dekat tingkat atas ni. Kita pakai balik gold dan juga laminate. Designer kita akan propose, contohnya material tu dia macam together kan. Design tu dia akan ada partner. Partner. Contohnya kalau laminate dengan gold pun dekat atas. Ini nanti akan ada kita pasang decking. Ni nanti boleh buka. Kita boleh buka ni nanti. And then dia boleh access lah keluar. Kita access, nanti kita akan pasang decking. So decking tu adalah laminate yang sesuai untuk outdoor. Kalau hujan ke apa okey. Sini dulu memang hanyalah rooftop. So apa yang kita buat, kita naikkan railing and then kita dah siap buat dia punya waterproofing. Sini dulu tak ada laluan untuk air tau. So since kita nak buat decking, kita hack dia, kita buat waterproofing. Lepas tu kita buat laluan longkang supaya tak banjir lah. Sebab benda ni dia dulu sama floor. Kalau sama floor tu maknanya kalau hujan dia tak ada drop lah. So kalau ni kalau hujan dia ada laluan dia. So sini kita buat decking lah. Tunggu resep nanti. Kita stay dekat bilik master bedroom client. Kalau pasal ini adalah connection lah daripada family area ke bilik master. So dekat belakang ni kita ada kabinet and then kita ada bed head padded and then kabinet lagi lah. Okay. So dekat sini kita repeat balik konsep Bali yang klien nak bawa-bawakan daripada Jakarta tu ke Malaysia. Kita pakai balik laminate kayu-kayu and then dia ada macam macam kayu punya ukiran benda tu kan. Lining untuk yang nampakkan dia punya efek Bali. So dekat belakang ni kita ada panel. Okay, this one yang dah sampai dekat Malaysia ni memang barang klien. Tapi this one dia ada a bit kita akan touch up lah. Okay, yang ini memang barang daripada klien macam sama. Before dia nak order metal ni, dia communicate dengan designer kita. Dia tanya what was the sizing and then macam dia nak buat design tu macam mana. So memang dia follow kita punya design, cuma dia punya hasil kerja tu daripada Jakarta. Barang-barang semua barang-barang Jakarta. And then kalau nak tengok sebelah sini, dia sangat menarik sebab dia repeat balik. Kalau pasang tadi dekat bilik Anissa, dia ada juga hidden door tapi design dia lain. So bilik master ni kita nak repeat juga tapi kita tukar design je, tapi material still sama. So kalau pasang sini adalah panel yang plain tapi sebenarnya dia attach untuk pergi ke walk-in wardrobe. Okay, so ini adalah area yang saya cakap tadi. Dia connect dengan kita punya walk-in wardrobe.
So bilik ni dia nampak simple tapi dia ada dia punya unik lah. So sini klien akan simpan dia punya aksesori, dia punya jam ke ataupun dia punya barang-barang baju lah. So bila tutup dia nampak satu panel design yang continuously design dia. So pintu yang dekat walk-in wardrobe klien Jun ni, kalau perasan dia punya attachment lain daripada lain sikit. Kita pakai pivot door. Pivot door ni dia connect ceiling dengan floor. So bila ceiling dengan floor kita boleh buka both way. Kita boleh buka keluar ataupun kita boleh buka ke dalam. So benda ni memudahkan lagi lah klien. Contohnya kalau dia nak ambil barang, dia tak ada crowded sangat lah sebab daripada dalam dia boleh buka keluar. So dia tak ada nampak messy macam handle ke ataupun selalu kita buat 45 untuk kita buka pintu daripada dalam. Tapi kali ni kita buat dia pivot so that dia boleh tolak each both way. Ini adalah hidden wardrobe. Bukan saja kita ada hidden door pergi ke walk-in wardrobe, tapi dia ada hidden door untuk kita punya wardrobe baju. So kat sini nanti kita akan buat push, tapi ni boleh siap kita buka di sini lah. So dalam ni mesti ada compartment. So ini memang requested by klien lah. Dia minta ada compartment tengah. So atas mungkin untuk dia letak cadar ke ataupun dia letak luggage, bawah pun letak luggage. So ni menarik lah untuk klien Jun ni. So atas tu kita buat design still nak nampak ada panel tapi ada aircon. So kita buat dia kat atas tu lah. Mesti ada panel kiri kanan. Okey, sebelah sini dia tutup tapi sebenarnya sini pun hidden door ke toilet pula. So sini dia ada 3 hidden door. So 3 hidden door first, yang ni walk-in wardrobe, ni wardrobe biasa, ini toilet. So yang toilet ni pun sama, kita pakai pivot door. Dia ada ceiling dengan floor bawah. So kalau masuk sini kita pergi ke toilet. So benda tu dia tak ada nampak macam crowded, banyak sangat pintu. So instead of kita buat pintu banyak tapi kita buat hidden door, nampak satu panel design tapi dia actually boleh access ke banyak tempat. Dia boleh access ke walk-in wardrobe, dia boleh access untuk ambil baju. So di sini saja kita punya site visit untuk kali ni. So jangan lupa follow kita dekat IG and then subscribe kita punya YouTube and then like untuk video ni. IDW, Channel For Me Space, Channel For Me Live. Bye!